Assalam semua. Kali ni Kak Ida nak share resepi bingka keledek atau kuih bakar keledek Kak Ida style ya. Bahan-bahan dia 2 cawan tepung gandum, 2 cawan santan, 1 cawan setengah gula, 2 cawan keledek yang dah direbus, 2 biji telur, 1 sudu besar margarin ataupun butter dan 2 cawan air, sedikit esen vanila, pewarna kuning dan pewarna merah. Kita masukkan santan ya. Masukkan santan. Masukkan air. Masukkan gula ya, gula. Kemudian masukkan tepung, tepung gandum. Masukkan telur. Masukkan margarin ataupun butter ya. Masukkan sedikit esen vanila ya untuk mewangikan kuih ni. Nampak ni. Esen vanila. Masukkan sedikit pewarna kuning. Ya. Masukkan sedikit pewarna merah. Gaulkan dia. Kemudian kita masuk keledek yang dah direbus ni, 2 cawan ni. Kemudian kita akan kisar semua bahan-bahan ni ya. Kita kisar bahan ni ya. Letak secubit garam ya, secubit garam. Sekejap lagi kita nak bakar ya. Okey, setelah dikisar bahan-bahan tadi, sekarang Kak Ida panaskan acuan ni di atas api ya. Lepas tu nak masuk ke oven. Acuan ni tentukan ada minyak ya. Kak Ida letak minyak di dalam acuan ni ya. Nampak tu, kita panaskan. Kemudian dah panas acuan ni, kita masukkan tepung ni ya. Kita masukkan tepung ni. Nanti kita nak masuk dalam oven, nak bakar dalam oven ya. Bukan bijan ya, taburkan bijan hitam atau bijan putih tak kisahlah. Nak bijan putih ke bijan hitam. Kak Ida campur bijan putih dan bijan hitam. Nampak menarik. Kita buat sampai habis ya. Lepas tu kita bakar ya. Selama 45 minit ataupun 1 jam. Okey. Tunggu sehingga dia masak. Suhu dia 180 ya, 180 darjah. Dan kita masak 45 minit ke 1 jam ataupun tengok dah kuning dah masak, kita boleh angkat ya. Dan api Kak Ida gunakan atas bawah. Nampak? Api atas bawah ya. Kita nak tengok dah masak ke belum ya. Nampak ni. Tu dia. Kita masak ya, Kak Ida punya kuih bakar keledek ataupun bingka keledek Kak Ida. Nampak? Nampak ni dah siap kan Kak Ida punya kuih bakar keledek ataupun bingka keledek Kak Ida style dah siap. Cantik kejadian dia. Nanti dah sejuk, Kak Ida akan tunjuk cara yang dah siap, yang dah potong ya. Selamat mencuba. Salam kasih daripada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap menyerahkan bingka keledek atau kuih bakar keledek Kak Ida style. Bye, I love you.